Malaysia. Sekiranya terdapat sebarang soalan tambahan, kami sedia. Pada hari ini saya ingin memaklumkan secara rasmi keputusan Jemaah Menteri dalam mesyuarat pada 2 Oktober yang lalu berkaitan dengan hala tuju penggunaan bahan api gas asli mampat ataupun NGV bagi kenderaan motor di Malaysia. Untuk makluman semua, pada masa ini di Malaysia terdapat 2 kategori kenderaan motor yang menggunakan bahan api NGV, iaitu kenderaan dikuasakan petrol yang diubah suai dengan kit ataupun komponen bagi penambahan penggunaan bahan api NGV yang dinamakan sebagai dual fuel. Berdasarkan data Jabatan Pengangkutan Jalan, lebih daripada 95% daripada kenderaan NGV berdaftar adalah kenderaan dalam kategori ini. Yang kedua, kenderaan import khusus menggunakan NGV saja ataupun monofuel. Daripada 2 kumpulan kenderaan di atas, terdapat lebih kurang 44,383 kenderaan yang aktif yang berdaftar dengan bahan api NGV di dalam rekod JBJ bagi tempoh 3 tahun seperti pecahan berikut. 9,509 taksi dan kenderaan ataupun kereta sewa pandu, 32,137 kenderaan pendaftaran persendirian, 2,150 bas dan lori, manakala 587 unit kenderaan ataupun jentera. Berdasarkan kepada data di atas, jumlah kenderaan motor yang dikuasakan dengan bahan NGV adalah amat kecil berbanding populasi keseluruhan kenderaan motor berdaftar di Malaysia, iaitu 0.2% daripada jumlah keseluruhan kenderaan motor selain motosikal. Dalam hal ini, mesyuarat Jemaah Menteri telah mengambil keputusan, pertama, mana-mana kenderaan motor yang dikuasakan dengan bahan api NGV tidak lagi dibenarkan untuk didaftar atau didesainkan untuk kegunaan di atas jalan raya atas dasar keselamatan kepada pengguna dan orang ramai mulai 1 Julai 2025. Yang kedua, supaya Petronas menamatkan bekalan runcit NGV secara berperingkat di dalam pasaran sebelum penamatan sepenuhnya mulai 1 Julai 2025. Ketiga, susulan pengumuman ini, saya akan maklumkan perincian program bantuan peralihan kenderaan NGV. Keputusan terbabit diambil berdasarkan kepada asas seperti berikut. Pertama, faktor keselamatan kepada pengguna, terutamanya pemilik kenderaan yang dikuasakan dengan NGV. Berdasarkan rekod, tempoh kemuncak bagi pengubahsuaian dan pemasangan kit kenderaan NGV di antara tahun 1995 hingga 2014. Tempoh ini memberi indikasi bahawa keseluruhan kenderaan yang terlibat pada hari ini telah berada dalam fasa akhir hayat tangki NGV dan perlu diganti. Tangki-tangki NGV ini mempunyai had tempoh penggunaan selamat dalam lingkungan 15 tahun dan sekiranya tidak diganti, ianya tidak selamat digunakan dan boleh gagal berfungsi pada bila-bila masa sahaja yang boleh mendatangkan bahaya kecederaan, kematian dan kerosakan harta benda yang dahsyat. Bagi membantu pengalihan pemilik kenderaan NGV kepada bahan api lain, pihak Petronas NGV telah mengambil inisiatif untuk menyediakan program bantuan pengalihan kenderaan NGV untuk kumpulan sasar yang terjejas. Permohonan yang berjaya akan mendapat pakej bantuan secara one-off dalam tempoh 15 ke 30 hari bekerja. Kepada semua kumpulan sasar terlibat, permohonan bagi menyemak kelayakan dan mendapatkan pakej pengalihan akan dibuka mulai tarikh pengumuman ini. Mulai 1 Julai 2025, semua maklumat pendaftaran kenderaan dui bahan api akan dipindah secara automatik kepada menggunakan bahan api petrol sahaja bagi mengelakkan keterusan hasil kepada kerajaan dan supaya pemilik kenderaan yang terbabit dikenakan bayaran fee LKM mengikut kadar ditetapkan kepada suatu kelas kenderaan dikuasakan petrol sepenuhnya. Dan tiada lagi sebarang bekalan runcit NGV akan dalam pasaran Malaysia selepas 1 Julai 2025. No more on the road. Okay? Not allowed to register and there will be no more supply. Okay? If you purchase an NGV, then you cannot get your supply. So we will not allow any NGV vehicles to be registered on the road. As of now, in fact,
no one should register for NGV because the supply will be ending by July next year.